Penyedia perkhidmatan pengangkutan bas Terus Maju Services yang Berhad TMS melabur kira-kira RM50 juta ringgit untuk membina kilang pembuatan bas termasuk bas elektrik e-bas di Seremban. Dan menurut pengarah urusannya KS Lu, ia bagi memenuhi permintaan khususnya untuk pasaran ASEAN. Fasa pertama kilang yang akan dibina di atas tapak seluas 8.5 ekar itu dijangka siap dan beroperasi pada tahun 2021. First mill Singapore. Singapore last 2 years kita sudah start hendak pergi Singapore sebab Singapore dia tak ada sendiri buat ini coach for dia mahal. So dia ada beli sama kita. So second sampai Myanmar. Thirdnya saya harap sebelum Chinese New Year kita boleh sampai Cambodia kita pun sudah pergi dengan discuss. Kilang itu boleh menghasilkan pengeluaran 400 bas bagi fasa pertama dan 600 unit kapasiti bagi fasa penuh. Beliau bercakap demikian selepas menghadiri majlis menandatangani perjanjian dengan China's Zhongtong Bus Holding Company Limited dan Myanmar LA Coach Master Company Limited di Semenyih, Selangor. Majlis itu disaksikan oleh Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fook. Kerjasama TMS dengan Zhongtong Bus China akan membawa kemajuan dalam pemindahan teknologi kejuruteraan kepada TMS dalam penghasilan e-bus. Ia merupakan projek perintis TMS untuk tahun hadapan bagi melihat kejayaan e-bus sebelum menentukan perancangan.